mualif wa rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fi dharaini bab man da'allaha ay yuhsin bab pada menyatakan orang yang memohon kepada Allah agar dielokkan akhlaknya tuan-tuan muslimin muslimat dan jemaah yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah pertama dan selama-lamanya kita panjatkan puji syukur pada Allah dengan izin taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala pada malam ini kita sambung lagi bacaan kitab al-adabul mufrad jilid yang kedua versi terjemahan kita berada pada bab 144 pada hadis 307 Bab ini dinamakan dengan bab pada menyatakan orang yang memohon kepada Allah agar dielokkan akhlaknya. kataan khuluk khuluk dia ada kalimah yang sama ejaan sama kha la qaf ada kha tu dibaca dengan baris atas khulqun ada kha tu dibaca dengan dhamma Dibaca dengan khulq ataupun khuluk. Lam tu boleh baca dua, sama ada baca mati boleh, ataupun baca dengan tamah juga pun tak apa. Khulqun atau khulukun. Satu lagi khulqun. Ada ulama kata dua-dua tu sama. Lebih khusus lagi ulama sebut khulq ini adalah hayat. Paswar al-mubsirah. Dia adalah uh, luaran ataupun fizikal yang boleh kita lihat. Ciptaan luaran kita. Itu dipanggil khul. Adapun khulub, dengan bammah, dia lebih kepada uh, perangai ataupun sifat yang ada dalam batin diri kita. Sebab itu kita panggil akhlak. So di mana akhlak tak nampak. Di mana akhlak pemurah seseorang itu tak nampak. Kecuali zahir bila dia memberi. Akhlak tu ada di hati dia, dalam diri dia. Pada basirah dia. Sejauh mana dia nampak. Uh, um, Segala yang ada pada dia itu adalah anugerah Allah yang hanya singgah pada dia untuk disampaikan kepada orang lain apatah lagi yang ada pada dia berlebih-lebih maka dia akan jadi uh, seorang yang pemurah ingin memberi semula apa yang Allah Taala berikan kepada dia kepada hamba Allah Taala yang lain. So sifat itu berada pada basirah dia, pada hati dia kita boleh lihat bila bila dia keluar sifat tersebut pada tangan dia dia memberi dan memberi pada orang ni dia bagi pada orang ni dia bagi tak kira orang orang miskin pun dia bagi orang kaya pun dia bagi sebab Allah Taala tak tentukan pada orang miskin sahaja memberi pada orang kaya atau orang kaya sekalipun kita baca dalam tafsir surah al-baqarah Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al wal maghrib. Hujung ayat tersebut Allah Taala sebut sedekah ataupun hadiah tak semestinya pada orang miskin. Bahkan ulama kata kalau yang datang itu adalah orang yang kaya sekalipun meminta maka beri. Seorang so, yang pemurah ni sifat dia suka memberi. So kita boleh lihat sifat yang ada dalam batin itu bila keluar uh, di tangan dia disuka memberi. Itu saya nak cerita tentang khulu. Jadi bab ini dinamakan uh, orang yang memohon meminta kepada Allah agar dielokkan khuluq dia yakni akhlak yang berada di dalam batin seseorang itu kalau sabar tak nampak sabar ni nak cari kat mana sabar penyabarlah dia tu mana engkau tahu dia tak nampak kalau kalau handsome orang boleh tahu handsome kat mana? Oh, muka dia handsome. Ha, kalau uh, gemuk kita boleh nampak tu physical, itu hal kejadian. Nahif, kurus, kita boleh tengok kat mana? Kurus dia nampak ada tulang. Kan? Tepi ni macam gitar. Ha, tulang rusuk nampak kan. Ada budak macam tu kan. Bila membesar barulah dia berisi sikit. Masa kecil macam kita boleh main kita. Uh, kalau gemuk kita boleh cerita fizikal. Tapi uh, khuluk akhlak ni kita tak boleh cerita sehinggalah dia keluar. Penyabar. Mana kau tahu dia penyabar? Ha, bila kita pernah lihat uh, saat berada dalam situasi tertentu dia boleh tahan. Sifat marah dia, tindakan yang tak sepatutnya, cakapan dia terjaga, terkawal. Dia masih cool. Dia masih tenang. Uh, baru kita boleh kata orang oh, ni penyabar. So kalau nak nak cari sabar dia kat mana? Uh, dalam batin dia. Uh, terletak di hati dia. Uh, dia mampu kurung. Baik. Itu uh, khuluk. So kita sedang berbicara tentang sesuatu yang berada dalam batin kita. Berdasarkan hadis. Di hadis حديث مرفوع حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا مروان ابن معاوية الفزاري عن عبد الرحمن بن زياد بن عنعم عن عبد الرحمن بن رافع التنوخي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Kana yukfiru an yad'uwa Allahumma inni as'aluka sihata wal iffata wal amanata wa husnal khuluqi wal ridha bil qadar Ini Nabi ajar satu doa nah, Elok ha, hafal baca Daripada Abdullah ibn Amrin radhiyallahu anhuma bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam selalu membanyakkan doa. Nabi membanyakkan doa ini. Kana yuksiru an Nabi banyak berdoa dengan doa ini. Bila Nabi buat ni dipanggil ta'lim. Ta'lim kepada ummah. Nabi ni orang yang tak ada cacat celah pada akhlak. Orang yang paling sempurna akhlak. Baginda Nabi lah. Tapi kenapa nabi masih meminta dengan Allah? itu ha, ta'limul ummah. Tujuan dia ialah untuk mengajar umat. Supaya meminta kitalah yang banyak cacatnya. Yang banyak cela pada akhlak, yang perlu minta dengan Allah taala bukan baginda nabi, tapi siapa yang nak mengajar kalau tak nabi yang ajar. Ha, jadi nabi buat tu untuk mengajar. Ha, sebab tu perbuatan nabi tu adalah syariat. Dia ingat, dia lupa, bukan, bukan satu kekurangan Sebab apa yang berlaku tu untuk menunjukkan syariat pada kita Bila terlupa macam mana Nabi pernah terlupa mandi, mandi wajib Dah masuk dalam solat dah Nabi dah masuk dalam solat dah, tiba-tiba Nabi teringat yang belum mandi lagi So Nabi beritahu pada sahabat dia Makanakum, berada dalam kondisi kamu, keadaan kamu tu Sehingga aku keluar balik Maknanya. So sahabat tu tunggu dalam tiang gitu Nabi masuk, Nabi mandi, Nabi keluar semula. Terus jadi imam balik. So, apa yang menyebabkan Nabi boleh buat macam, apa, berlaku benda tu pada Nabi, ialah untuk ta'limul ummah. Untuk mengajar ummah. Bukan maknanya, oh, Nabi macam mana boleh terlupa. Tak, dia nak ajar ummah. Allah Ta'ala nak ajar ummah, kalau terlupa begini keadaan dia. Kan Nabi pernah semayang, semayang apa? Semayang empat uh, rakaat, Nabi semayang dua rakaat. Sehingga sahabat bertanya, adakah Uh, semayang ini sudah dipendekkan uh, so maknanya Nabi beritahu aku terlupa so Nabi tambah lagi uh, so apa yang Nabi buat ini Nabi perbanyakkan bukan bukan untuk diri dia tapi untuk ta'limul ummah uh, untuk nak mengajar umat supaya apa? supaya meminta dengan Allah subhanahu wa ta'ala uh, Allah ta'ala kurniakan khususnya dalam bab ni ialah uh, keelukan keelokan pada akhlak jadi dalam doa ni banyak yang Nabi minta pada Allah. Salah satu daripadanya ialah akhlak yang baik. Um, Nabi meminta pada Allah Taala, "Allahumma inni as'aluka sihha." Nabi minta supaya diberi kesihatan. Ah, ha, sihat ni maknanya selamat tubuh badan. Ha, selamat tubuh badan daripada segala penyakit. Ha, bukan penyakit zahir saja, penyakit batin. Penyakit batin tu lebih bahaya, saya selalu sebut. Penyakit batin tu lebih bahaya daripada penyakit zahir. Sebab penyakit zahir, orang boleh tengok, orang boleh nampak tanda-tanda dia, orang boleh lihat pada wajah kita nampak sugul Orang kata stres ke? Kan, daripada periang jadi pendiam Orang tanya, stres ke, ada masalah ke, bagi tahulah kita bantu daripada uh, apa muka uh, kemerah-merahan jadi pucat ha, orang tahu ni demam ke apa ke orang boleh nampak tapi batin kita yang sakit tak ada siapa tahu ha, batin kita yang ada penyakit-penyakit mazmumah siapa tahu kita ialah tahu kita tahu kita tak ada sifat ikhlas kita ada riak kita ada ujub kita ada keber, kita tak ada sabar kita ada sifat panas baran siapa tahu Kita lah tahu So tu penyakit-penyakit batin ni lebih serius lagi. Penyakit ni haram juga sama dengan perbuatan zahir mencuri, merompak, berzina dan sebagainya. Ujub haram hukum dia. Ada di tubuh dalam hati kita tapi kita biar. Kita tak berubat, tak cari penawar macam mana nak buang ujub daripada diri kita. Nak buang perasaan-perasaan yang kita ni ada kelebihan itu ini dan sebagainya. Berasa kita alim, berasa kita pandai, berasa kita banyak ilmu, berasa kita banyak amal, berasa lebih daripada orang lain. Macam mana nak buang? Ha? carilah penawar. Ulama' dah selesaikan penawar dia. Dah bagi penawar dia. Imam Ghazali bubuh dalam kitab Hiya Ulumidin dia. Satu bak demi satu bak kenaan dengan akhlak tersebut. Besar sangat kitab tu. Syekh Khadir Mandili buat kitab kecil, nipis dia. Seratus muka surat dia. Cerita bak penawar dia. Carilah, baca. Tak faham baca sendiri. Cari orang mengajar. Ha, sebagaimana kita pergi cari doktor untuk ubat bak zahir kita, begitulah. Lebih penting lagi pergi cari orang untuk ubat batin kita. Kenapa duk biar kita duduk dalam keadaan tak rasa, rasa, rasa apa? Tak rasa bertuhan. Rasa hidup kita tak bertuhan. Tuan-tuan tengok kan? Dua apa? Dalam dunia artis terutamanya. Asal bertudung, tiba-tiba tak bertudung. Hidup hidup seolah-olah macam tak rasa hidup ni bertuhan. Ikut kita lah. Nak pakai-pakai, tak nak pakai, sudah. Seolah-olah macam hidup ni tak ada akhirat. Padahal hidup lawan dia akhir, apa lawan dia mati. Dunia lawan dia akhirat. Nama je kita hidup, pasti ada mati. Tapi seolah-olah mati tu tak tak datang di kita. Datang pada orang lain je. Kita berasa kita boleh. Boleh terus hidup, terus hidup. Tak berasa dekatnya mati dengan kita. Walaupun yang mati tu ada depan kita sekarang. Kita yang mandikan dia, kita yang kafankan dia, kita yang pikucuk wajah dia, kita yang apa uh, semayangkan dia, kita yang turun dalam kubur. Tak terasa kita pun akan mati. Lepas tu duduk lalai, duduk lalai, duduk alpa gitu. Ha, ibadat pun bermalas-malasan lagi, bertangguh-tangguhan lagi, kita beribadat. Kenapa jadi gitu? Sebab dalam hati kita tak sensitif dengan ketaatan. Ha, tak sensitif dengan maksiat. Duduk dalam keadaan maksiat. Itu penyakit batin lebih bahaya daripada zahir lagi. Sebab tu saya selalu ulang. Ha, Baba Zik sebut. Mati orang yang sakit zahir, sembuhlah. Itulah kesembuhan bagi dia. Tak ada dah. Dia tak perlu merana dah. Berapa tahun dia duduk merana dengan penyakit kanser dia stage 4. Mati dia tak merana dah sembuhlah kanser dia Tapi kalau mati bawa sifat takabur, tak sembuh. Ha, tak sembuh. Kita sombong. Kita sombong. Sedangkan Allah Ta'ala mengatakan, Al-Kibriya Uridai. Kata kabur ni, kibur ni pakaian aku. Kau jangan ambil sifat aku. Siapa yang ambil rampas sifat aku, macam umpama kita merampas sifat kesultanan, Sultan ni bukan kita ambil tahta pi duduk di istana negara. Tak, kita ambil baju dia pakai salah dah. Takabur ni ibarat kita merampas sifat Allah Ta'ala. Dia layak takabur sebab dia punya segala-gala. Sebab dunia dan akhirat semua makhluk dia punya. Dia layak takabur. Kita punya apa? Apa yang kita punya? Kita datang seorang tak bawa apa-apa, nanti kita akan balik seorang tak bawa apa-apa ada seorang hamba Allah orang kaya orang kaya, kereta lebih lima biji nombor kereta dia 1001 saya tanya kenapa nombor 1001 ni Kan? nombor ni kena beli lah kena beat Uh, kena big kalau ada orang big mahal kita kena big lagi mahal Itu tuan-tuan lebih tahulah eh uh, cuma uh, kenapa pilih 1001 satu satu? dia kata satu tu maksudnya kita datang ke dunia ni seorang diri satu hujung tu kita akan balik pada Allah Taala pun seorang diri dan di dunia ni kita tak ada apa pun kosong-kosong orang kaya tapi jiwa tasawuf jiwa bertuhan So ada harta semua hak Allah. Kita doa so, asal ini nombor orang kaya gini lah. Beli orang yang ada dunia dalam hati beli nak itu nak ini beli. Bagi bagi orang tersebut kita tak tahu apa yang dia nak maknakan diri dia sendiri dengan nombor tersebut. Itu saya nak ceritanya batin yang berpenyakit andai mati tak selesai tak sembuh. Sebab Allah Ta'ala kata yang selamatnya, illa man atallaha biqal bin salim. Bila Allah Ta'ala sebut salim, maknanya ulama kata ada lawan kepada salim, iaitu qalbun marir. Qalbun yang sejahtera, lawan dia qalbun yang sakit. So, ada orang yang nanti akan pi mengadak Allah Ta'ala dalam keadaan hati dia sakit. Sakit yang paling tenak sekali ialah tak kenal Tuhan. Ha, tak kenal Tuhan. Duduk atas dunia ni tak kenal Tuhan. Buat macam kita ni independent daripada Allah Taala. Kita ni bebas daripada Allah Taala. Semua kita kita punya sendiri, kita punya peraturan sendiri. Ikut akulah aku. Ah ha, tu sudahlah. Ah, ha, orang muslim mukmin pun biasa cakap macam tu. Ikut akulah aku. Ikut akulah kubu aku. Ha, ayolah cakap lagi tu sama-sama kita. Dengan Allah Taala nak jawab itu. Ikut akulah tu. Aku. Ha, ikut akulah aku tu pun boleh tutup akulah aku tu Allah Taala izin. Sebab Allah Taala sekat bisu terus. Ha, tapi tak terasa saat dia sebut benda tu. Saat dia maki hamun orang, tak terasa. Kalimah-kalimah tersebut sebut Allah Taala yang benar. Andai tahu kalimah tu keluar tak jadi tukar dengan zikir. Ha, tu akhlak Ha, jadi Nabi ni apa minta dengan Allah Ta'ala sihat. Ha, sihat sini bukan setakat sihat, sihat pada badan, zahir sahaja, tapi sihat juga pada batin, ha, pada dalaman kita. Oh, daripada penyakit-penyakit. Penyakit zahir, cara-cara dia, ha, pergi jumpa doktor perubatan lah. Penyakit batin, ada cara dia, ha, pergi cari dengan apa? cari orang-orang ahli lah ha, untuk menyembuhkan penyakit batin. Ini. Baik. Nah, kemudian Nabi minta lagi, yang kedua Nabi minta, bukan setakat sihat Nabi minta, wal-iffah. Uh, wal-iffah diterjemah dengan kehormatan. Uh, Iffah. Siapa nak letak nama anak elok ni? Iffah. Hmm. Ataupun afif. Uh, boleh juga. Afif. Iffah. Boleh. Wal-iffah, yakni kehormatan. Uh, kehormatan ni apa? Kehormatan ni orang yang memelihara diri dia daripada terjebak dengan perkara yang diharamkan. Dia pelihara diri dia daripada terjebak perkara yang diharamkan. Bukan setakat tu kata ulama' bahkan yang dimakruhkan oleh Allah. Ha, tu orang ifah. Ha, orang yang memelihara kesucian diri dia. Ifah ni dia melibatkan maruah. Ha, dia jaga diri dia. Hatta perbuatan-perbuatan yang kita rasa macam tak salah tapi mencacatkan akhlak dia tinggal. Contoh kalau apa kalau kalau uh, waktu mengaji ulumul hadis dulu tuan-tuan uh, dengan apa dengan Sheikh Dhari kalau tak silap saya. Kalau kalau dulu ulama-ulama mungkin naik kenderaan biasa-biasa. Kalau dulu mungkin naik unta, mungkin naik basikal gitu. Ha, kalau negara Arab uh, para masyayikh ni kadang-kadang naik coaster sekali dengan pelajar-pelajar ya. ha, naik coaster. Uh, tapi boleh jadi di satu-satu tempat ataupun di satu-satu zaman tak sesuai dah. Untuk orang yang berilmu tinggi, alim ulama ni naik basikal. So kalau dia naik basikal juga itu menjatuhkan maruah Maka dia akan tinggal. Ini ha, orang yang menjaga diri. Ha, Aifah ni dia melibatkan maruah. Apatah lagi yang diharamkan oleh Allah. Yang diharamkan oleh Allah kalau kita buat memang jatuh. Ha, maruah kita. Kita ni bukan orang yang afif. Ha. Orang yang menjaga kehormatan. Orang yang jaga kehormatan ni perkara yang haram tinggal. Perkara yang makruh cuba ila. Hmm, Tapi kalau agama wan du'i oh, sa'o tak ada lah Aifah. Eh. Ha, contoh. Ha, Sebab kita tuan-tuan jumpa ustaz. Oh, ustaz ni tak jaga maruah. Jangan duduk pergi kata kat dia. Nanti dibaca ayat Quran tak terjawab kita. Ha, cuma nak beritahu, orang yang menjaga maruah, apa yang tak sesuai untuk orang yang berilmu, contoh. Kalau orang tu orang yang berilmu, dia taraf mufti, sesuai tak je lepak di kedai? Tak sesuai, tak sesuai tak boleh. Walaupun tak salah bagi kita orang awam. Ha, tapi orang yang ada sifat ifah ni, dia terpelihara daripada perkara-perkara yang menjatuhkan martabat dia. Menjatuhkan maruah. Dia. Ha, mufti, contohnya, pi main apa? Pi main badminton. Ha, dengan apa? Dengan dengan orang awam, contohnya. Ha, ataupun seorang guru main badminton dengan anak murid. Lepas tu, anak murid smash pam kena atas kepala cikgu. Jatuh maruah. Ha, apa main takraw Ha, kena lipat, kena libas kena atas kepala cikgu maruah guru, jatuh rendah, sebab tu uh, tak boleh kita buat sesuatu yang yang kita rasa nak seronok-seronok je kan cikgu-cikgu main berbuk kursi ke apa saya betul-betul tak layan benda macam tu uh, main berbuk kursi, lepas tu tarik kursi jatuh jatuh apa sampai jatuh tempah atas-atas lantai, atas tanah dan sebagainya. Itu satu benda yang merendahkan kedudukan orang yang berilmu. Ha, tu, itu orang yang infah jaga benda tu. Sebab apa? Menghilangkan gah. Ha, sedangkan orang yang berilmu ni, dia kena ada gah. Dia kena ada kehebatan dia. Kalau tak, orang kadang-kadang bergurau senda, seolah-olah macam member dia. Ah ha, dia tak boleh jadi gitu. Sebab apa? Bila orang tu hilang gah, dia bercakap, tak ada orang nak dengar. Ha, tu ke, itu uh, kalau baca bab uh, apa berkaitan dengan ahlul ilmi, uh, memang di antara syarat-syarat lah. Kenapa orang yang apa? Orang, seorang khatib pada hari Jumaat disunatkan bagi dia datang lewat. Kita yang makmum ni disunatkan digalakkan datang awal. Sebab nak menunjukkan gah dia. Dia datang tu, apa, bila dia datang je, orang dah standby dah. Ha, bukan dia duduk, menunggu-nunggu, sambung dengan jemaah. Ha, tak, tak itu. Ha, sebab tu, bila dia turun je, jangan tunggu lama. Jangan lebih sampai apa, sampai uh, dua rakaat semayang pun muat antara khutbah dengan semayang Jumaat. Sebab bila dia turun je, dah standby dah. Bila pun dah standby, bangun, siap. Ha, macam, macam, apa, macam raja lah. Kita standby dah. Bila dia datang je, masuk jalan. Nah, dia ada gah dia. Ha, so, orang walaupun kita tengok benda tu tak ada apa, ya, pada kita. Tapi pada orang-orang tertentu itulah maruah dia. Ha, maruah orang yang berilmu, maruah para ulama, maruah tok guru dan sebagainya. Ah, ha, tu uh, berdasarkan situasi dan masalah. Tengok setempat. Kalau tempat tu tak ada masalah, tak ada masalah. Ah, ha, duduk makan nasi bungkus sekali. Ha, tu lebih lebih haibah, ha? sila. Macam Al-Almarhum Tuan Guru biasa buat kan. Pergi beli air selepas daripada kuliah, uh, kuliah hari Jumaat tu. pi beli air dengan orang yang jual dengan tong-tong dia. Ha, kalau itu tak menjatuhkan maruah sebagai seorang MB Tuan Guru. Alhamdulillah orang tengok lebih hebat. Ha, maka tak ada masalah. Tapi kalau orang tengok, Allah MB apa macam ni. Ha? Tak boleh buat kan. Itu ha, dipanggil aifah. Orang yang jaga maruah diri. Itu ha, Nabi minta supaya Allah Taala berikan iffah berikan uh, apa kehormatan uh, orang yang menjaga kehormatan diri benda-benda yang haram lebih-lebih lagilah wal amanata ha, wal amanah, uh, -amanah ni maknanya menunaikan amanah lah menunaikan hak hak sesama makhluk dengan hak dengan Allah Taala ha, uh, ni amanah amanahnya maknanya menunaikan hak dengan Allah dan juga menunaikan hak dengan dengan makhluk. Apa apa hak Allah Taala yang perlu kita tunaikan? Apa hak makhluk yang perlu kita tunaikan? Ha, hak makhluk, hak atas diri kita sendiri pun kita ada hak juga yang perlu kita tunai. Ha, hak kita kena jaga tubuh badan kita, jangan memak apa, jangan sampai menyiksa diri. Ha, macam Nabi pernah tegur sahabat yang apa yang nak berpuasa setiap hari. Nak berjaga setiap malam tak nak berkahwin, nah ha, Nabi tegur sebab apa? sebab bagi tubuh ada hak Nabi itu kamu mesti puasa dan berbuka, maknanya puasa satu hari, berbuka satu hari, itu yang terbaik puasa Nabi Daud AS kamu mesti berjaga malam dan kamu mesti tidur, jangan tak tidur sebab itu hak tubuh untuk berehat ha, kamu kena tunaikan hak tersebut ha, begitulah Nabi beritahu aku orang yang paling takut pada Allah Sayyidul Khaifin. Orang yang paling takut pada Allah, aku. So, kau tengok apa yang aku buat. Aku bangun malam, aku tidur. Aku berpuasa, aku berbuka. Kemudian, aku berkahwin. Dan aku ada anak. Maknanya, Nabi mengambil dunia-dunia dia. Dan dunia itu jalan untuk akhirat bagi Nabi. Dan Nabi beritahu siapa yang berpaling daripada kaedah dan cara hidup macam ni. Faman narari ba'an sunnati falaysa minni. Bukan daripada kelompok aku. Bukan daripada kalangan aku. Itu ha, saya sebut contoh salah satu daripada hak. Itu hak tubuh badan kita sendiri. Ha, kena tunaikan. Ha, jangan biarkan tubuh kita ni sugul, tak bermayuk, malas. Jangan-jangan ha, sekali pilah spa. Kan? Mandi apa? Mandi wak ke apa? Bila dah rasa tubuh apa tak larat, letih, sakit belakang ke sakit apa ke dan sebagainya yang mandi air panas ke yang dan sebagainya kat selayang ada kan ah, tapi situ ramai Cina ah, saya pernah juga nak pergi try tengok-tengok Cina dah mandi tadi ah cuma nak bagi tahunya uh, tubuh badan kita ada hak yang perlu kita tunai apatah lagi orang lain anak dan isteri kita ada hak ah, kita sibuk memanjang anak isteri kita ada hak Ha, yang yang boleh dia tuntut pada kita begitulah dengan Allah Subhanahu Wa Taala Allah Taala ha, ada ada hak yang perlu kita tunaikan pada dia kita sebagai hamba baik jadi nabi minta as'aluka ha, sihata wal 'iffata wal amanata kemudian yang ketiga nabi minta yang keempat nabi minta wa ha, husnan khuluq Yang ni yang jadi tajuknya ah wa khuluq nabi minta akhlak yang baik baik akhlaklah sepatutnya kalau ikut kalau ikut ayat nabi ni baik akhlak ha, dipanggil idhafat sifat pada mausuf dipanggil sepatutnya al khuluqul hasan nah ha, gitu baru betul naat datang kemudian sifat datang kemudian ha, tapi boleh juga dipanggil idhafat sifat kepada mausuf ha, orang mengaji lu. Oh. wa husnal khuluq ha, dan baik pada akhlak ha, di terjemah tu dia tak ikut yang bahasa Arab tu akhlak yang baik. Baik. Nabi minta juga dengan dengan Allah supaya dikurniakan kepada dia akhlak yang baik. dan pada Nabi itu sebaik-baik akhlak. kalau buka akhlak boleh boleh diperincikan lagi lah macam mana akhlak baginda Nabi. Depan tu ada satu hadis yang Aisyah sendiri cerita tentang akhlak Rasulullah. Baik. Kemudian Nabi minta lagi dengan Allah warida bil qadar. Dan redha dengan qadar. Qadar ni apa? Di bubur, dalam kurungan tu huraian dia. Ketetapan Allah. Nah, ketetapan ni maksudnya gini. Kita ni belum lahir lagi, Allah Ta'ala dah tetapkan dah. Ibarat macam orang nak buat rumah. Ha? Pelan dah ada. Ha, Pelan tu dah ada dah. Arkitek dah buat siap-siap dah. Ha, tangga ada dua. Ruang tamu ada dua. Bilik air ada lapan. Bilik tidur ada satu. Ya, orang gitu. Ha, contoh. Tapi maknanya kalau pelan tu begitu, maknanya rumah nanti akan jadi gitu. Ha, rumah kan akan, akan akan muncul nanti macam arkitek tu lah, yang lukis tu. So, kita ni gitu lah. Sebelum lahir lagi, Allah Ta'ala dah tentukan. Daripada mula kita, sehinggalah hujung kita. Maknanya daripada awal kita diwujudkan oleh Allah, Sehinggalah kita kembali semula kepada Allah Ta'ala. Semua Allah Ta'ala dah tetapkan dah. Qadar dia. Ha, kemudian, tuan-tuan mengaji dalam Usuluddin, Qadar dan Qadar ada yang muallak, ada yang mubram. Ha, ada yang muallak, ada yang mubram. Mubram ni yang tak boleh ubah. Yang tak boleh ubah. Muallak ni maknanya ada jika. Ha, muallak ni maknanya ada jika. Ha, macam apa? Macam cerai lah. Macam talak, talak, apa cerai. Kalau seorang suami kata pada isteri dia, aku cerai kau talak satu. Ha, tu ibarat macam kodok mubram tu. Kodok yang putus terus. Allah Ta'ala kata, umur dia ni hanya sampai 60 tahun. Ha, 60 tahun mati. Adapun muallab, dia ada jika. Aku ceraikan engkau jika engkau pergi lagi ke rumah Zaid. Ha, contoh. Ha, dia terapa? Uh, bini dia tertangkap berada berdua-dua dengan Zaid. Contoh. Tapi tak sempat buat apa-apa. Ha, jadi suami dia bagi tahu Engkau aku cerai dengan talak satu kalau engkau pergi lagi rumah Zaid. Ha, maknanya talak akan jatuh kalau bini dia pergi lagi ke rumah Zaid. Ah ha, begitulah. Allah Ta'ala kata, umur dia hanya enam puluh. Tapi, jika dia menghubung silatul rahim, umur dia akan jadi enam puluh lima. itu dipanggil mu'alaq. Ha, umur tu Allah Ta'ala tahu dah. Dalam ilmu dia, dia tahu dah. Umur, umur orang ini akan ke enam puluh lima. Jadi ketika umur 60 akan berlaku lah. Asbab dia. Asbab yang akan menangguhkan umur dia. Daripada 60 ke 65. Tapi kalau Allah Ta'ala dah putuskan 60, Allah Ta'ala akan lupa kan lah. Kita jadi tak, apa? Kita dah umur 60, jadi jadi orang yang tak nak menghubungkan silaturahim. Nak menyendiri. Ataupun kita keluar rumah, uh, terlupa pada hari tersebut nak baca Bismillahirrahmanirrahim. Ya Dhurru Syai'un Fil Ardi Walafi sama. Sedangkan Nabi kata siapa-siapa yang baca kalimah ni akan selamat daripada pagi sampai ke petang. Siapa-siapa yang baca malam akan selamat daripada mal mula malam sampai ke pagi. Bila dah dah jadi mubrak, maknanya kita akan jadi terlupa. Alah, terlupa nak baca hari ni. Tengok-tengok ha, naik motor, ha, kena. Ah ha, kena, terbalik contohnya. Rupa-rupanya bila cek-cek balik, oh hari ni terlupa nak baca Bismillahirrahmanirrahim. Biasa duk baca tiap-tiap pagi tiap-tiap pagi hari tu dia main kalut dia main kalut macam mana tak tahu tiba-tiba ha, terlupa baca rupanya Allah Taala dah mubramkan akan berlaku sesuatu itu maknanya semua tu dah diplan oleh Allah Taala lebih dekat lagi untuk kita faham apa yang ada dalam skrip pengarah itulah yang dibuat oleh pelakon ha, kita sekarang ni sedang melakonkan ni apa yang Allah Taala telah skripkan dalam hidup kita ini pegangan Ahlus Sunnah Wal Jamaah ni. Apa yang telah ada dalam skrip, skrip pengarah iaitu Allah Taala yang mengarahkan uh, apa drama dunia ini ataupun layar dunia ini, so kita sedang melaksanakan apa watak kita? Watak kita sekarang ni sebagai seorang kaki ibadat, kaki mengaji, dok berulang-alik ke masjid surau mengaji. Dok berulang-alik ke masjid surau apa uh, mendengar beribadat dan sebagainya. Tapi ke depan nanti pengarah bagi tahu dah, pengarah dalam skrip tu ada dah. Nanti engkau akan berubah. Iyalah sebab pengarah tu pun manusia macam kita. So kita boleh tahu oh nanti ke depan aku ambil watak ni pula. Watak jadi orang jahat, berubah. Ha, sebab apa? Masih masih terkeliru dengan identiti macam budak-budak remaja kan. Kadang-kadang dia berasa nak jadi ustaz, ha, dia pakai jubah, dia pakai kopiah, dia pakai serban, dia bobo shawl. Lepas tu kita jumpa dia dalam setahun dua lagi tengok-tengok pakai jin dah. Ha? Bela jin pula. Ah, pakai jean, pakai t-shirt, pakai itu, pakai ini. Hmm, budak tengah mencari identiti gitu lah. Dia berubah, ubah Ah, tapi bila dia sampai ke tahap, satu tahap umur matang, ah, dia kekal. Ah, kita ni sampai tak tu dah. Kedok lagi. Sekejap rasa nak pakai kopiah, sekejap rasa nak, nak, nak jaga bo, nak bojing. Apa? Nak jaga rambut lah. Ah, nak suruh orang nampak smart rambut. Ah, ada lagi ke perangai tu? Aa, kalau ada lagi perangai tu, macam budak-budak umur belasan tahun lah. Tengah mencari identiti. Aku ni nak bawa identiti apa? Ha, jadi dalam dalam skrip pengarah tu, pengarah dah bagi tahu nanti engkau selepas ni engkau bawa watak ni pula, watak penjahat pula. Asbabnya engkau derhaka pada mak ayah contoh. Ah ha, begitulah ibaratnya Allah Taala dah skripkan kita ni sepanjang hidup kita di dunia ni. Sekarang kita duduk dalam keadaan baik, masalah sekarang ni kita tak tahu apa yang akan berlaku. So kita ahlu sunnah wal jamaah menyuruh kita berikhtiar dan berusaha. Ahli sunnah wal jamaah sebut kita ni ada ikhtiar dan kasbi. Ada ikhtiar dan usaha. So sekarang ni Allah Ta'ala bagi ruang kita duduk dalam keadaan buat amal ibadat, semayang berjemaah, semayang fardu, semayang sunat, baca Quran, zikir. Saat sekarang ni lah dengan Allah. Ya Allah, sabitni ala dinik dan saat kita meminta dengan Allah Ta'ala, tabitni ala dini, itulah yang Allah Ta'ala telah tentukan dalam dalam skrip kita. Maksudnya kita meminta dengan Allah Ta'ala supaya ditetapkan. Maka dengan asbab kita meminta itulah berlakunya ke depan nanti, tetap dalam keadaan iman. Mati pun dalam keadaan iman. Asbabnya Allah Ta'ala buat sekarang ni. Kita sedang meminta dengan Allah, kita sedang belajar, kita sedang mengaji, minta supaya terjaga iman, mati dalam iman. Semua tu asbab yang Allah Ta'ala buat, hujung tu Allah Ta'ala dah tahu dah. Dia ni akan mati husnul khatimah. Mati dalam keadaan elok, mati keadaan baik, di tempat yang baik, masa yang baik, dalam dalam, dalam keadaan yang baik. Allah Ta'ala dah tahu. Sekarang ni Allah Ta'ala buat asbab dia. Asbab dia apa? Kita setiap kali semayang, baca doa, selepas semayang, apa, semayang, semayang fardu, minta. Ya Allah, Allah makhtim nabi husnil khatimah So, asbab tu, ikhtiar kita tu, beri bekas tak? Wahli sunnah kata, tak beri bekas Cuma, itulah asbab yang Allah Ta'ala jadikan ha, Kita meminta, ha, so jika dia meminta, ah, berlaku. jika dia tak meminta, Allah Ta'ala dah maklum dah Tapi Allah Ta'ala datangkan asbab-asbab Oh, rupanya disebabkan dia ni memang kaki masjid, dia beribadat, orang kata Oh dia ni patutlah mati cantik, mati dalam rukuk, mati dalam sujud. Hmm, dia tak pernah tinggal doa. Ah. Supaya Allah Ta'ala matikan dia dengan husnul khatimah. Patutlah. Ha, orang kata. Ha, tapi adakah dengan asbab yang kita ambil tersebut, boleh memberi kesan kepada kematian kita? Tak. Allah Ta'ala yang dah tentukan dah. Da ha, itu pegangan kita. Al-Sunnah wal-Jamaah. Ha, berbezalah dengan Jabariyah dan Mu'tazilah. Saya dah sebut dah di kuliah. Uh, sungai mulia. Cuma sini uh, kita minta dengan Allah Taala Nabi ajar supaya apa? redha dengan qadar. Ha redha dengan dengan qadar, yakni dengan ketentuan Allah Taala. Minta dengan Allah Taala uh, jadikan kita ni orang yang redha. Redha ni maknanya puas hati. Dia tak sama dengan sabar. Redha ni dia lebih lagi daripada sabar. Sobah ni Ibn Jauzi sebut gini. Bila datang satu-satu dalam hidup kita, mungkin kita sobah, kita tak redha. Mungkin kita redha uh, dan ada sobah sekali. Ibn Jauzi kata, sobah ni, uh, kita tahan diri kita daripada daripada marah. Ha, daripada apa keluar sesuatu yang tak sepatutnya bila berlaku sesuatu ujian contoh dalam keadaan hati kita berasa sakit contohlah kematian orang yang tersayang hati sakit tak sakit kita pula orang muda katakanlah anak masih kecil lagi bini kita pula mati bersalin dia mati anak hidup Allah susahnya Susahnya kita terus terfikir macam mana lah budak kecil ni nak jaga. Kita bukan apa? Kita orang lelaki pula. Nak jaga seorang anak kecil yang baru lahir. Kita yang besar pun tak berapa nak jaga. Ha, ni yang kecil pula. Yang memang perlukan pada mak. Nak menyusu, nak itu, nak ini. Semua mak. Dalam hati kita, betapa periknya kita tahu. Tapi dia tak terkeluar di mulut kita sebab kita sabar. Ha, sebab kita menahan. Kita tahan diri kita. Jangan keluarkan sesuatu yang tak sepatutnya. Kita orang mengaji. Mengaji agama. Kita tahu ini ketentuan daripada Allah Ta'ala. So kita sabar. Dalam hati kita pedih. Menahan. Apa? Menahan. Uh, menahan apa? Uh, kodok apa ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala tersebut. Itu ha, dipanggil orang yang apa? Orang yang sabar panggil. Adapun orang yang redha ni perasaan dia sakit tu dia boleh jadi hilang. Semakin dia kenal Allah, semakin hilang perasaan sakit. Ha, macam apa? Macam uh, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kematian anak di Ibrahim. Air mata memang memang keluar menangis. Tapi adakah tangisan Nabi itu menunjukkan Nabi tak redha dan tak sabar? Jauh sama sekali lah. Ha, Nabi adalah Sayyidus Sabirin. Nabi adalah penghulu kepada orang-orang yang sabar. Dan Nabi adalah orang penghulu kepada orang-orang yang redha. So, maknanya dalam jiwa Nabi, kesakitan dia boleh jadi tak ada. Pun. Sebab apa? Sebab perbuatan itu diketahui oleh si fulan, oleh baginda Nabi, bahawa itu adalah perbuatan Allah. Tak ke mana pun anak itu. Dia hanya kembali kepada Allah dan kita pun akan ke sana juga nanti. Kita akan bertemu di sana. Itu ha, bagi orang makin nampak, dia makin makin tenang jiwa dia. Ketenangan itulah datangnya daripada sifat reda pada Allah. Budak tu meninggal tu dia ke mana? Adakah dia hilang, duduk dalam perut bumi, tak akan jumpa dah dengan kita? Tak. Dia hanya pindah alam. Mak ayah kita yang dah pergi dah Dia hanya berpindah kepada alam Sebab daripada alam dunia Nak ke akhirat, kita tak boleh langkah Macam apa? Macam film, tak boleh Kita kena masuk, boleh langkah gitu ya Masuk ke alam lain Macam cerita apa tu, tuan-tuan? Profesor apa tu? Tuan-tuan tak -tuan tengok cerita ni? Budak-budak Saya tak ingat tuan-tuan nama apa uh, Tapi dipakai satu anak Dia datang ke zaman Zaman ke depan dia Contoh contoh mudah untuk kita faham. Gitulah. Dunia ni dipisahkan dengan barzakh. Barzakh tu bermulanya alam akhirat. So bila manusia tu nak ke sana, dia kena cabut dulu roh tu. Kena cabut roh, kemudian dia kena lalu proses-proses yang kita duduk buat di dunia ni, apa uh, mandi, kafan, kebumi. Kemudian, ruh ke bumi. Kemudian roh tu nanti akan dikembalikan semula dan dia akan berada di satu alam lain, alam yang lebih luas daripada alam dunia. Setiap alam yang kita tempuh ni semakin besar, semakin besar. Kita duduk di alam zuri, kita duduk di alam rahim, kita duduk di alam apa? Di alam dunia. Alam dunia besar, kemudian alam alam akhirat lebih besar daripada alam dunia. Semacam so, mana nak pindahkan manusia ni ke alam akhirat? Dia kena lalu kematian. Semananya so, tak ke mana pun mak dan ayah kita. Dia hanya berada di satu alam yang lain pula. Yang alam tersebut, kita pun akan pergi juga. Cuma belum sampai masa. Sedang tunggu tren. Ha, masing-masing. Sampai masa kita, kita akan pergi dan jumpa. Ha, sebab tu kita ber, berperancangan di sini. Kita nak berkumpul di mana nanti? Di syurga. So, masing-masing berlomba buat amal kebajikan lah. Sebab kita nak berkumpul nanti di mana? Di syurga. Jangan sampai di dunia kita berkumpul di akhirat itu kita tak berkumpul. Nah, sebab nanti kita akan balik ke sana semua. Sama ada kita sempat ke tak sempat dengan kiamat, orang-orang yang beriman ni tak akan sempatlah dengan huru-hara kiamat. Sebab uh, apa yang terakhir sekali Allah Taala hantarkan angin yang lembut, maka uh, setiap manusia yang ada iman walau sebesar zarah akan mati. Ha, selepas itu yang hidup atas muka dunia pada masa itu Orang yang tiada iman dah So kerosakan berlaku ha, Maka saat itu berlakunya kiamat So kita tak akan tengok Selagi mana kita mati dalam keadaan beriman Kita tak akan tengok huru hara kiamat Cuma nak sebutnya Kemana kita semua? Ke alam tu Walaupun yang hujung sekali itu mati Dengan kiamat katalah Dia akan kembali ke sana juga So kita akan bertemu semula Makin hati kita nampak Makin hati kita tenang tak nampak ha, jawab dia ha, a, boleh apa boleh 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 mengamuk boleh menjerit boleh itu boleh ini tak puas hati bahkan yang paling bahaya sekali ialah tak redha dengan ketentuan Tuhan yang tu Tuhan marahlah fatlub rabban siwai cari Tuhan lain lah kalau engkau tak redha dengan ketentuan aku, cari Tuhan lain. Nak cari Tuhan mana lagi? Alam semua milik dia. Duklah di bumi mana. Kalau ada bumi lain yang kedua, yang ketiga ataupun planet mana. Semua dia punya. Semua cakrawala dia punya. Naiklah ke mana pun. Duduk di ISS. Allah Ta'ala punya lagi. Ruang udara dia lagi. Dah nak cari ke mana? Allah Ta'ala kata, kalau kau tak ada redha dengan aku, apa yang aku tetapkan pada kau? Fatlub Rabban Siwai. Carilah tuan lain. Itu ha, cabaran. Itu... Ha, uh, apa beza antara sabar dan redha dua-dua tu ada sakit Cuma berbeza ni ialah makin orang tersebut kenal Allah Taala maka makinlah dia apa dia dia hilang rasa sakit dalam diri dia tu. Ha, baik. Uh, wa ridha bil qadar. Nah habis dulu hadis setakat tu akan datang hadis 308 masih lagi dalam bab berdoa pada Allah supaya diperelokkan akhlak. Wallahu alam wa ilmuhul atam.